بسم الله الرحمن الرحيم إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هدي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري وأحلل عقدة من لساني يَفْقَهُ قولي أما بعد السلام عليكم ورحمه الله وبركاته الحمد لله الحمد لله جئنا بنشر pujian dan الله kita وتعالى Allah Subhanahu wa ta'ala yang telah memberikan kita nikmat iman dan nikmat Islam yang telah memberikan kita kesihatan badan dan keluangan masa sehingga dapatlah kita, kita, kita. قال المؤلف غفر الله في كتابه شرح واجب صلاه جمعة Jadi pada minggu-minggu yang lepas kita telah pun membahaskan berkenaan oh, minta maaf. Kita di dalam pembahasan berkenaan dengan ayat ia ya, ini berkenaan dengan dalil yang mana Jumaat diwajibkan bagi bagi kita. yang mana kita sebut ya ayyuhalladzina amanu idza nudiya lis-salati min yaumil jumu'ah fas'u ila dhikrillahi wa dharul bai' dzalikum khairul lakum in kuntum ta'lamun ta membawa maksud wahai orang-orang yang beriman apabila diseru untuk menunaikan solat jumaat maka segeralah kamu kepada mengingati Allah dan tinggallah jual beli yang demikian itu lebih baik bagimu jika kamu mengetahui. Jadi kita telah membahaskan beberapa nukta yang perlu diperhatikan dalam memahami ayat ini. Sehinggalah kita sampai kepada pembahasan yakni fasau ila zikrillah. Maka bersegeralah kamu kepada mengingati Allah اذا نودي للصلاه bila dipanggil kepada solat erti bila azan dikumandangkan maka fas'au ila zikrillah ini dalam surah jumaat ayat yang ke yang ke 9 boleh rujuk padanya kita lihat tafsirannya jadi fas'au bila disebutkan kalimat sa'a ertinya bersegera ataupun berikan perhatian. Jadi bila kita dengar azan pada hari Jumaat bukan setakat nak beritahu eh dah Jumaat. Kerana ada orang dengar azan yang dikumandangkan tapi masih lagi berlingah-lingah. Masih lagi duduk di kedai kopi, masih minum hirup teh, hirup kopi buat macam biasa masih lagi berbual-bual, masih lagi ngobrol-ngobrol dekat mana-mana yang mereka berada. Sedangkan Allah perintahkan pada kita fas'au ila zikrillah. Bersegeralah kamu. Sa'a dua maksud. Yang pertama penyegeraan. Hendaklah kita bersegera untuk mengingati Allah. Jangan tunda lagi. Tak apalah nanti, pelan-pelan. Pelan, pelan, tidak elok. Seolah-olah kita tidak rasa tertarik, seolah-olah kita tidak rasa terpanggil untuk memenuhi panggilan Allah Subhanahu Wa Taala. Bayangkan, kalau kita nak berjumpa dengan presiden, presiden kata, "Okey, kita mulakan." Awak masih berlengah-lengah dekat luar, datang setapak, setapak, masih bincang di telefon, masih lihat benda lain sedangkan rapat ataupun meeting sudah ingin sudah ingin di dimulakan lihat saja nanti bagaimana sikap kita dengan azan dengan iqamah kadang-kadang iqamah dah ber, dah dikumandangkan Allahu akbar Allahu akbar Ashadu an la ilaha illallah أشهد أن Muhammadar Rasulullah. Kita lihat orang masih sambil lewa. Minta maaf ini ini nasihat bagi diri saya terlebih dahulu. Nasihat bagi diri diri saya. Dia sudah ada di pojok masjid, dia masih lagi berlengah-lengah. Dia tidak memperdulikan qamat itu, sedangkan kadang kala imam menunggukan jemaah sepatutnya jemaah menunggukan imam jadi mereka berlingah-lingah kita berlingah-lingah tunggu tak apalah ustaz ha. kalau ada sebab tak ada masalah saya baru masuk masjid ustaz ah ha, silakan tak ada masalah oh kaki saya sakitlah ustaz ah ha, tak ada masalah saya nak kena uruskan anak saya. Silakan, tak ada masalah. Ini tak ada apa-apa. Saja je. Ha, inilah yang harus kita kita berikan perhatian. Bila kita dengar adhan, kita dengar iqamah, ini seolah-olah bayangkan kalau awak sedang time NS, tengah time apa, dengar alam, tengah apa, kalam kabut kita buat benda tu. Tapi bila kita dengar adhan, dengar iqamah, seolah-olah tak ada apa-apa yang berlaku. Tak ada rasa, bukan saya surut, kita mesti rasa kecemasan tak? Tapi penghormatan, pengagungan terhadap syiar-syiar Allah subhanahu wa ta'ala. Ini menunjukkan kita dengar lagu kebangsaan, kita terus stand attention. Kita dengar adhan iqamah, buat bodoh saja. Nampak? Seolah-olah tak ada apa-apa. Seolah-olah tidak ada ni Nilai. Awak jangan pula stand attention bila dengar azan dan iqamah. Siapa nak bila nak masuk saf dia stand attention ustaz. Ha, masuk saf. Apa masuk ke dalam ke dalam saf. Kita ada sebab. Kita dah qamat ni, kita nak masuk, kita nak mulakan solat. Jadi kalau kita berada di luar, kita dengar azan, maka cepat okey kita tutup kedai kita ke, ada urusan apa kita sedang buat ni kita selesaikan cepat-cepat. Kita dah nak berangkat dah. Jangan bila dengar azan baru tanya, bang ini berapa bang? Boleh tak? Ada jenis yang kedua, yang ketiga. Jangan, ni lepas Jumaat boleh buat. Sebab lepas Jumaat kita boleh teruskan. Okey? Lalu fasau ni ada dua makna, satu bersegera. Dan yang kedua fokus. Khusyuk. Nampak tak? Jadi bila kita yang ada dekat sini jangan masih lagi bermalas-malasan buat macam biasa tak. Sekarang kita nak perhatikan, nak berikan perhatian tumpuan kita kepada apa yang bakal ber, berlangsung. Salat Jumaat yang bakal berlangsung, khutbah yang akan disampaikan ni kita nak perhatikan apa yang akan di, disampaikan. Ah ha, ini dia. Jadi pertama adalah fasau, yakni kalimat sa'a. Yang kedua adalah zikrillah, yakni mengingati Allah. Mengingati Allah apa? Ia ini dengan mendengar khutbah dan so, solat. Ini package solat Jumaat. Solat Jumaat ada dua package. No, package apa? Package solat. Package khut, khutbah. Dua-dua datang dalam satu package. Ha, kalau kita bahaskan dari segi fik, Kalau seseorang itu tidak sempat mendengar khutbah. Tapi masih solat Jumaat. Dapat solat dengan imam. Sah, mak, masih lagi sah lagi tapi bukan erti kata Kalau gitu tak payahlah Ustaz ha, Seperti mana kita sebut Iza kana yawmul jum'ah Kana ala kulli babin min abuabil masjid malaikah Yaktubun al awal fal awal Fa iza jalas al imam Tawawu sahaf Suhuf Wajau bi Wajau yastami'un al zikr Apabila hari Jumaat tiba, makan ada para malaikat di tiap-tiap pintu masjid mereka mencatat setiap orang yang datang bermula daripada yang pertama lalu berikut lalu berikutnya sehinggalah imam telah naik ke atas mimbar maka malaikat pun menutup buku catatannya lalu mereka ikut mendengar khutbah jadi bila disebutkan zikrillah ini maksudnya khutbah yang mengandungi pujian terhadap Allah peringatan akan Allah berdoa kepada Allah mengagungkan syariat-syariat dan syiar-syiar Allah jadi itu dia ha? kalau malaikat juga mendengar dan mengagungkan khutbah kita yang tidur ni bagaimana saya dah datang awal Zat ha, saya dah ambil dah posisi sebelah tiang Masya Allah posisi sebelah tiang ni memang popular ha? Bila dah ada sebelah tiang, kita melentuk habis. Memang habis. Jadi oleh tu bukan hanya bila saya dah sampai siang saja Ustaz yang di yang diminta. Tetapi juga perhatian dan tumpuan kita mesti diberikan kepada kepada khutbah yang disampaikan. Apa mesej yang nak disampaikan? Berikan perhatian. Berikan perhatian perhatian tersebut. jadi kita ingat Allah di sini. Apa yang disampaikan kita perhatikan, kita cuba tumpukan apa sepatutnya yang diberikan apa perhatian kita pada padanya. Disebabkan itu dalam hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam bersabda, "Idza uqimatis salatu fala ta'tuha tas'auna fa'tuha tamshuna wa alaikumus sakinah. Fama adraktum fasallu, fa sallu wa ma fatakum fa'timmu." Jadi walaupun kita disuruh untuk bergesa-gesa, jangan tergopoh-gapah sehingga tahap yang yang dapat mengurangkan kewibawaan dan juga isi daripada Jumaat tersebut. Sebab itu dalam hadis tadi Nabi sebut, apabila solat telah bermula, Janganlah kamu mendatanginya dalam keadaan berlari Datangilah solat dalam keadaan berjalan dengan tenang Solatlah apa yang kamu sempat Dan apa yang tertinggal Maka sempurnakanlah Nampak? Jadi jangan lari Nampak? Ada orang lari, tak perlu tapi jangan berlengah-lengah pula. Buat bodoh je. Ada orang pertama sekali dia lari. Lari. Tapi bila imam dah rukuk saja. Dia buat selama. Dalam pelan-pelan. Tak apalah Ustaz. Rakaat pun dah terlepas. Rakaat dah terlepas. Maka dia pun ambil. Sambil lewa. Salah. Masuk imam sedang sujud Ustaz. Sujud bersama dengan imam. Tak ada masalah sujud bersama dengan dengan imam. Ada imam sedang baca Al-Fatihah. Dia pelan-pelan kancingkan baju dia, lengan dia. Dia buat macam biasa. Pokoknya Ustaz sebelum imam rukuk. ibu imam dah nak rukuk saja dalam kabut dia. Allahu Akbar. Salah. Awal sepatutnya kita masuk tak ada masalah. Imam sedang sujud, sujud dengan imam. Nanti saya kena ganti juga rakaat tu. Ya, awak kena ganti rakaat tu. Tetapi kita disuruh oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam untuk mengikut imam. Jangan berlengah-lengah. Cek handphone, cek itu, tak ada apa-apa pun dia sengaja duduk berlega di sana. Jangan. Ikut dengan imam. Imam sujud nanti saya sempurnakan yang ter tertinggal. Kita masuk imam sedang membaca surah Al-Fatihah. Batu baru bangun. Allahu Akbar. Terus ikut. Jangan lengah lagi. Tak apalah Ustaz. Masih ada masa. Imam belum rukuk. Ini bukan masalah imam rukuk atau tidak. Masalah dia. Nabi suruh kita ikut imam. Maka kita ikut imam. Tak kira dalam keadaan apa sekalipun. Imam berada ketika itu. Itu yang jadi panutan kita. Okay. Tapi pada masa yang sama, jangan berlari-lari. Lari dia. Tak apa. Nak masuk ke imam. Sampai dekat imam. Allah. Bar. Siapa? Tarik nafas pun dah tak boleh dah. Tak cukup nafas. Allah. Bar. Apa Allah bar? Ku dia mana? Tak, tak, tak ada nafas kan? Tariklah nafas. Tariklah nafas awak. Allahu Akbar. Okay. عن عبد الله بن أبي قتادة عن أبيه قال بينما نحن نصلي مع النبي صلى الله عليه وسلم إذا سمع حلبة رجال فلما صلى قال ما شأنكم قالوا استعجلنا إلى الصلاة قال فلا تفعلوا إذا أتيتم الصلاة فعليكم بالسكينة فما أدركتم فصلوا وما فاتكم فأتموا أتنيا؟ daripada Abu Abdullah bin Abu Qatadah daripada ayahnya berkata ketika kami solat bersama Nabi sallallahu alaihi wasallam beliau mendengar suara kecoh orang-orang setelah solat beliau bertanya apa yang terjadi pada kalian mereka menjawab kami tergesa-gesa menuju solat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam menegur mereka jangan kalian melakukan itu apabila kalian mendatangi solat maka hendaklah berjalan dengan tenang dan rakaat yang kalian dapat solatlah dan rakaat yang terlewat sempurnakanlah. Hadis rawahu Imam Bukhari. jadi ini daripada dua sudut. Kerana apa? Kita nak masuk meeting. Bayangkan awak masuk meeting. Contohlah meeting dengan presiden, awak sedang lari-lari. Presiden tengok awak lari-lari. Dia kata, eh, yalah, memang kita nak bersegera meeting dengan presiden." Tapi kenapa sampai tahap lari-lari, berpeluh-peluh sampai gini seolah-olah dia tak memberikan perhatian Nampak? Jadi sepatutnya bila kita masuk untuk solat dan sebagainya, kita masuk dalam keadaan yang sudah ber, bersiap sedia. Masuk meeting, masuk apa dan sebagainya, ya pintas. Tetapi tidak sampai pada tahap menjatuhkan kewibawaan seseorang itu atau pentingnya uh, amalan-amalan tersebut. Apa tak? Okey. Begitu juga Abu Bakar radhiyallahu an pernah ditegur. Ya ini ketika ingin solat bersama dengan Nabi beliau masuk masjid terus beri takbir. Lalu ikut rukuk berserta dengan Nabi lalu masuk ke dalam saf. Lalu Rasulullah mengatakan kepadanya setelah solat apa yang kamu lakukan wahai Abu Bakar? Dia kata oh, saya tidak ingin terlepas daripada satu rakaat. Maka Rasul pun menegurnya, dia kata jangan kamu ulangi perkara tersebut. Apa? Masuk imam sedang rukuk, cepat-cepat kita pun rukuk kat sana. Lepas tu masuk saf konon, tak boleh. Masuk saf dulu baru ikut dengan dengan imam. Itu cara kita. Semoga dengan peringatan ini kita diridai oleh Allah Subhanahu wa taala akan kita sambung pada sesi hadapan. Aku lu qawli hadza wa astaghfirullahal azim li wa lakum wa li muslimin wal muslimat wal mu'minina wal mu'minat al ahya' minhum wal amwat. Subhanakallahumma wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Bismillahirrahmanirrahim. Al 'asr innal insana lafi khusr illa alladhina amanu wa 'amilus salihat wa tawassaw bil haqq wa tawassaw bis sabr. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.